وبنا ورشدا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا الحكمه ونبينا الكتاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Lama sekali minta maaf atas kelewatan di atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan. Jadi anak pun tak suka sebenarnya lewat. Okay, kalau anak pukul 9:30 akan start. Okay, qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Babul i'rab. Ni ialah babul i'rab. Tempat-tempat macam ni boleh i'rab macam-macam lah. Biasanya hadza babul i'rab. Ini ialah bab i'rab. Babul tu jadi khabar bagi mubtada mahdhuf. Kalau baca rafa' boleh juga jadi mubtada bagi khabar mahdhuf. Babul i'rab hadza mabhathuhu. Ataupun babul i'rab hadza mahalluhu. Boleh juga babal i'rab. Taqdir sebagai maf'ul bagi fi'il mahdhuf iqra' atau ta'allam. Ataupun boleh baca wajah yang ketiga iaitu babil i'rab. Itu pendapat yang dhaif lah. Yang mana buang amil khafad tapi amalan khafad tu dikekalkan. Takdirlah apa-apa. Unzur ila babil i'rab dan sebagainya. Mal i'rab. Apakah i'rab? Fi istilah, iaitu pada istilah ni i'rab. Iaitu huwa taghyiru awakhiril kalim. Taghyir dengan mana taghayyur? Di sini majaz mursal. Taghyir dengan mana taghayyur? Sebab kalau taghyir ialah mengubah, terjemahan kena tepat. Taghyir mengubah, taghayyur berubah. Okey. Yang dikehendaki pada ta'rif i'rab ini bukan mengubah, sebab mengubah itu fi'lul fa'il, perbuatan orang yang melakukan. Okey, mengubah. Okey, ni berubah. Taghayyur. So majaz mursal. Bila majaz mursal, alaqah dia apa? Al-istiqaqi. Okey, istiqaqi. Seperti itlaq khalq makna makhluk, itlaq lafz dengan makna malfuzun bih. Maka alaqah dia itu ialah al-istiqaqi. Istiqaqi. Taghyiru awakhir al-kalim, berubah. Okey, berubah segala akhir bagi kalim. Iaitu kalim di sini ni kalau ikut asal maksudnya dia ada bezalah kalimah, kalam dan kalim. Apa ta'rif kalimah? Qaulun mufradun. Okey, itu maksud kalimah qaulun mufradun. Kalau kalam al-lafzul murakkabul mufid bil wad', kalau kalim ma tarakkaba min thalathi kalimat fa akthar, mufid ataupun tak mufid. Okey, berubah segala akhir kalimah li ikhtilafil awamil, kerana bersalah-salahan amil, kerana bersalah-salahan amil, bersalah-salahan segala amil yang masuk ia awamil itu alaiha alal kalim. Dia masih ingat bila dakhala ala duduk depan, seperti kita takbir qad masuk pada daraba tu, itu dakhala qad ala daraba, qad masuk di atas daraba. Ingat dakhala fi berlakulah zorfiyah, masuk di dalam, tak ini masuk di atas, mana duduk depan, mana amil-amil itu tu berada di dahulu, dahulu kemudian daripada ma'mul dia. Lafzan, lafzan, ambil i'rab yang mudah, iaitu fil lafzi, ta'alluq pada taghyir, berubah itu tu pada lafaz. Zaidun, zaidan, zaidin, berubah itu pada lafaz. Au taqdiran, ataupun berubah pada takdir, seperti al-fata ja'al fata ra'aitul fata marartu bil fata. Perubahan tak zahir, bukan pada lafaz tapi pada takdir. Okey, tengok bawah tu nanti kita akan huraikanlah lebih detail sikit tentang ta'rif i'rab tu. Dekat bawah tu al-i'rab fil lughati, i'rab pada bahasa ialah al-izhar wal-ifsah, iaitu menzahirkan dan ifsah,
yaitu menyatakan fasih. Yuqalu, dikatakan ay fil arabiyah, pada bahasa Arab, a'raba fulanun amma fi dhamirihi, telah i'rab oleh fulan daripada barang yang ada di dalam dhamirnya, dalam hatinya. Itu cakap macam tu idza. Idza tu takluk pada yuqal. Idza azharahu, apabila menzahir ia fulan, hu akan ma fi dhamirihi, boleh dia zahirkan apa yang ada dalam hati dia tu, maka dia telah i'rab pada bahasa, iaitu telah menzahirkan. Wa a'rab al-a'jami, okey, dan telah i'rab oleh a'jami, orang ajam. Kata macam tu idza fasuha lisanuhu, apabila fasih oleh lisannya, wa nataqa bil arabiyyah, dan bertutur ia di dalam bahasa Arab. Wa ma'nahu fi istilahin nuhah, dan maknanya, makna i'rab fi istilahin nuhah, pada istilah ulama nahwu, ala annahu ma'nawiyyun, di atas bahawa sesungguhnya ia, al-i'rab itu ma'nawi, ialah huwa taghyir. Sekarang ni sebagaimana anda pernah jelaskan, tak tahulah pernah jelaskan atau tidak, iaitu i'rab tu ada dua, okey, sama ada dia tu maknawi ataupun lafzi. Jumhur berjalan di atas i'rab ini ni ialah maknawi, okay. Apa beza dia nanti, iaitu huwa taghyir awakhir al-kalimat, sama juga taghyir dengan mana taghayyur, berubah segala akhir kalimah. Taghyiran zahira, sebagai berubah yang zahir. Zaidun ra'aitu zaidan marutu bi zaidin, au muqaddaran, ataupun muqaddar, okay. Seperti fata tadi, itu tu ala hasabi ma taqtadihi al-awamil dakhilatu 'alayha, di atas sekira-kira barang yang taqtadihi al-awamil, yang menuntut akan dia akan barang itu oleh segala amil yang masuk di atasnya. Bila amil dah masuk, dia menuntuti apa? Menuntuti rafa', menuntuti nasab, menuntuti jar, jazan dan sebagainya. Sebab tu ta'rif amil, iaitu apa? Ma athara fi akhiril kalimah. Itu yang secara umum. Senang, ma athara fi akhiril kalimah. Sesuatu yang memberi bekas pada akhir kalimah. Akhir kalimah berubah tu dialah puncanya. Makna yang kedua, makna yang lebih khas, iaitu ma bihi yataqawwamul ma'na al-muqtadi lil-i'rab. Ma bihi yataqawwamul ma'na al-muqtadi lil-i'rab. Ma bihi, barang yang dengannya, itu barang itu kena pada amil, yang dengannya lah yataqawwamul ma'na, terhasilnya makna. Makna di sini kaunuhu fa'ilan, kaunuhu maf'ulan, okey, kaunuhu mudhafan, semua itu tu yataqawwamul ma'na al-muqtadi lil-i'rab, yang menuntuti ia akan i'rab. Bila dah dengan sebab amil ini ni terhasillah makna fa'il, maka fa'il itu akan nak kepada rafa'. Dengan sebab amil ini terhasillah makna maf'ul, maka maf'ul ini akan menuntuti nasab. Macam tu. Okey. Wa alamatuhu, dan bermula alamnya, alaman i'rab ialah al-harakat, ialah segala harakat, segala baris, wa ma naba' anha, dan barang yang ganti ia barang, anha 'anil harakat, barang yang ganti daripada harakat apa? Huruf. Okey, sebab harakat fathah, kasrah, dhammah. Sukun termasuk juga dalam bab i'rab, ditaglibkan. Kemudian i'rab dengan huruf alif, waw tu, itu naib. Okey, naib. Wal harakat, dan harakat itu yahya dhammatu wal fathatu wal kasratu was sukun. Masukkan sukun, wa'udda sukunu, dan dikira juga, dibilangkan akan sukun ialah harakat, daripada harakat, sedangkan ma'a annahu dhidduha, berserta bahawa sesungguhnya, sedangkan kita kata annahu, sukun itu dhidduha, lawannya lawan bagi harakat, harakat tak harakat sukun, lit taghlib, okay, untuk taghlib sahaja, untuk menangkan. Sebab apa? Ada seorang
dia satu saja, lepas tu dengan tiga lagi tu taglibkan, masukkan sekali, tak perlu panjangkan kalam. Okey, khairul kalam ma qalla wa dalla. Sama dalam sama dalam bab takhrij, kan ada bab taglib juga supaya difahami. Okey, dalam bab taglib, taglib contoh di dalam hadis Nabi SAW, iaitu tentang yang Ana jelaskan sebelum ni, tentang dalil kesunahan solat sunat qabliyah maghrib dan sunat qabliyah jumaat itu sabit daripada sunnah qawliyah. Mana? Baina kulli adhanaini solatun liman sya'a. Adhanaini ke mana? Adhan dan iqamah. Okey, dalam bab taghlib. Begitu juga taghlib berlaku pada semua praktik ni. Taghlib ini ni biasa berlaku dalam apa-apa ilmu pun, dalam bahasa Arab atau pasal daripada bahasa Arab. Bahasa Melayu tak pasti macam mana. Okey, contoh yang berlaku ni, nanti kalau antum dalam takhrij ke misalnya, contoh contoh riwayat Abdul Razzaq. Okey, ambillah contoh riwayat Ma'mar. Okey, riwayat Ma'mar bin Rashid. Ma'mar bin Rashid. Ma'mar bin Rashid, anak murid dia Abdul Razzaq As-San'ani. Anak murid Abdul Razzaq As-San'ani Ahmad bin Hanbal. Okey. Jadi gitu, Ahmad bin Hanbal meriwayatkan daripada Abdul Razzaq. Abdul Razzaq meriwayatkan daripada Ma'mar bin Rashid. Tiga tu. Jadi tiga-tiga ni ada baginya kitab. Okey. Ma'mar ada kitab. Okey. Ma'mar kitab dia tu dekat bahagian akhir dekat Musannaf Abdul Razzaq yang 12 jilid tu, yang ditakik oleh Habib Rahman Al-Azami, 12 jilid tu. Musannaf Abdul Razzaq itu tidak kamil, itu tidak kamil, ada satu juzuk yang mafqud, ada satu juzuk yang mafqud, mana ada satu makhtutat. Semua ittifaq Musannaf Abdul Razzaq yang sampai kepada kita sekarang ni tidak kamil ittifaq, bermaksud ada satu juzuk yang mafqud. Okey, juzuk mafqud itulah yang didakwa oleh sebahagian orang, hadis Jabir awal makhluk nur Nabi itu tu ada pada juzuk mafqud itu tu. Sebab tu nanti apa, ada perbahasan panjang lah ini, kalau diterangkan mungkin 2 jam perbahasan tentang hadis Jabir. Ala kulli hal, Ma'mar bin Rashid ada kitab tersendiri, iaitu pada juzuk terakhir dalam Musannaf Abdul Razzaq. Okey, dia tidak ditobok secara mustaqil lah. Jadi bila hadis itu diriwayatkan oleh Ma'mar bin Rashid, kita kata akhrajahu Ma'mar fi jami'ihi. Okey, fi jami'ihi. Kemudian kita tengok hadis ni juga ada diriwayatkan oleh Abdul Razzaq. Okey, diriwayatkan oleh Abdul Razzaq juga dalam kitab dia. Abdul Razzaq pun ada kitab dia Al-Musannaf. Tengok hadis ni juga ada juga dalam Musnad Imam Ahmad. Okey, ada dalam Musnad Imam Ahmad. Begitu kalau kita tengok ada juga dalam riwayat siapa? Al-Bukhari misalnya. Hal yang sama. Jadi cara takhrij dia tu iaitu akhrajahu Ma'mar fi kitabihi, kemudian buat sengkang macam tu, dash tu. Dia ada wa min tariqihi wa anhu. Ingat, kalau hadis tu diriwayatkan oleh Abdul Razzaq sahaja, anak murid langsung dia, kita kena buat dash tu wa anhu Abdul Razzaq fi musannafihi. Wa anhu, isyarat wa anhu tu mana riwayat Abdul Razzaq dia langsung terus kepada Ma'mar bin Rashid. Lepas tu mula kepada halaqah yang baru. Kalau ni beza anhu wa anhu dan daripada yang daripada Ma'mar Abdul Razzaq fi musannafihi. Kalau tidak langsung seperti Imam Ahmad tadi tu, Imam Ahmad daripada Abdul Razzaq terus kepada Ma'mar bin Rashid. Kalau kita akhrij akhrajahu Ma'mar fi kitabihi wa min tariqihi Ahmad fi musnadihi. Beza wa min tariqihi dengan wa anhu. Kalau wa anhu tu anak murid langsung, wa min tariqihi itu bukan anak murid langsung. Kemudian ada juga Al-Bukhari juga. Okey, ada Al-Bukhari juga tidak langsung ambil daripada Ma'mar bin Rashid. Jadi dua orang wa min tariqihi, seorang wa anhu. Tak perlu nak dibezakan. Jadi buat terus. Buat terus. Buat apa? Akhrajahu Ma'mar fi kitabihi wa min tariqihi, tulis semua tu wa min tariqihi, masuk Abdul Razzaq. Sekalipun Abdul Razzaq sepatutnya anhu, tapi ditaglibkan dengan wa min tariqihi, wa min tariqihi yang salib pada Ahmad dan Al-Bukhari.
Jadi itu salah satu bab taghlib. Okey. Ha, jadi sebab apa dimasukkan sukun di dalam harakat? Ha, sebab apa dalam bab taghlib? Nak ringkaskan. Kalau buat asing-asingnya dipanjanglah. Okey, wa ala annahu lafzi. Bermaksud kalau maknawi, i'rab itu maknawi, maksud kena kepada berubah tu. Adapun harakat dhammah, apa kasrah, fathah semua tu itu alamat dia tu. Alamat. Okey. Bukan diri rafa' tu. Contoh kalau kita kata Zaidun. Okey, ja'a Zaidun. Zaidun fa'ilun marfu'un bija'a. Wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Dhammah itu ialah alamat. Bukan diri i'rab tu. Okey. Sebab i'rab tu ialah berubah tu. Tapi wa ala annahu lafzi, dan jikalau di atas pendapat bahawa sesungguhnya i'rab itu ialah lafzi, maka i'rab tu hakikatnya kena kepada apa? Kalau i'rab tu kena kepada maknawi, i'rab hakikat i'rab tu kena kepada berubah tu. Adapun harakat tadi itu ialah alamat sahaja, bukan i'rab. Adapun pendapat mengatakan i'rab tu ialah lafzi, maka i'rab tu huwa, ia i'rab tu ialah nafsul harakat wa ma naba anha. Ialah diri harakat tu sendiri. Contoh, kalau kita kata ja'a Zaidun. Pendapat kedua ni, okey, ja'a Zaidun fa'ilun wa raf'uhu dhammah. Wa raf'uhu dhammah. Dan bermula rafa'nya itu ialah dhammah. Dhammah ialah rafa'. Okey. Jadi gelaran rafa', nasab, khafat, jazam, ha, itu tu kalau menurut yang lafaz ini ni, okey, bahawa ini ni ialah apa? Harakat. Bermaksud apa? Wajazmuhu as-sukun. Mubtada' khabar. Kena samalah. Okey. Wa nasbuhu, contoh ra'aitu Zaidan. Zaidan maf'ulun bihi. Wa nasbuhu al-fathah. Fathah itulah diri i'rab itu. Sebab i'rab tu kena kepada harakat tu sendiri. Okey, berbeza dengan ma'nawi jumhur. Harakat itu ialah alamat sahaja. Adapun i'rab tu sendiri kena kepada berubah tu. Okey, so dia ma'nawi. Okey. Kemudian ini dalam istilah, eh. Kemudian bila kita ditanya tentang okey. Maksud tengok ja'a Zaidun. Ja'a fi'il madhi. Fi'il madhi murab ke mabni? Ha? Mabni. Okey, mana syahid dia? Dalam alfiyah. Wa fi'lu amrin wa mudhiyin buniya. Okey, ja'a Zaidun. Zaidun mu'rab. Apa mabni dan mu'rab. Kemudian bila orang tanya, ha a'rib hadhihi al-jumlah, i'rablah akan jumlah ini. Ha, cuba i'rab. Ha, cuba i'rab. Ha, i'rab tu maksudnya apa? Bukan yang ni. Bukan yang ni. Okey, bila orang suruh, ha, cuba i'rab. Sebab suruhan i'rab itu tu termasuk mabni dan mu'rab. Nanti suruh benda yang tak sepatutnya. Ah, ha, kalimah mabni contoh. Kalau i'rab dengan makna yang ni. Ah, ha, cuba i'rab. Cuba i'rab kalimah daraba. Eh ustaz, daraba kan mabni. Ah, ha, boleh i'rab. Ah, ha, nak tukar nanti tu. Yang biasa kita belajar i'rab, surah i'rab, i'rab tu dia lebih umum. Sebab ta'rif i'rab tu tatbiqul kalam, tatbiqul kalam ala qawa'idil arabiyyah. Tatbiqul kalam ala qawa'idil arabiyyah. Ataupun taqrirul kalam, tahrirul kalam, menghuraikan kalam. Kalam tu termasuk mabni mu'rab. Di atas kaedah bahasa Arab. Sebutkan kaedah tu, rafa'nya apa semua tu, amil di mana semua tu. Itu maksud i'rab pada apa? Bila orang cakap surah i'rab. Supaya beza sini ni, nanti sebab tak datang i'tirab. Okey. Kali kita detailkan dekat ni. Bahasan i'rab tu pertama sekali taghyir awakhir al-kalim li ikhtilaf al-awamil al-dakhilah 'alayha lafzan aw taqdiran. Lafzan aw taqdiran, yang pembahasan yang ringan sikit. Dia pertama boleh i'rab jadi mansubun bi naz'il khafid. Mansubun bi naz'il khafid. Dinasabkan dengan dicabut akan al-khafid, asalnya fil lafzi aw fit taqdir. Okey. Buang fi tu, jadilah lafzan. Dinasab dengan sebab buang al-khafid.
Yang kedua, okey. Yang kedua, i'rab dia jadi apa? I'rab jadi sifat bagi maf'ul mutlak mahdzuf. Sifat bagi maf'ul mutlak mahdzuf. Takdir dia apa? Taghyiran, taghyiran malfuzan. Amil dia dekat taghyir. Huwa taghyiru awakhir al-kalim taghyiran malfuzan. Sebagai berubah yang pada yang berubah yang dilafazkan au muqaddaran. Takdir macam tu. Sebab sifat bila jadi sifat kena dengan isim wasaf. Samalah i'rab macam apa? Kalau kita kata apa? Zahaba, jadi kita kata Zaidun zahaba. Zahaba fi'lun madin. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan. Jawazan. I'rab jadi apa? Jawazan. I'rab jadi sifat bagi maf'ul mutlak mahdzuf. Takdir dia istitaran jaiza. Wujuban pun sama juga. Okay, istitaran wajibah tu kata dia tu. Sebab wujuban tu masdar. Jawazan masdar. Bila dia i'rab sebagai sifat bagi maf'ul mutlak mahdzuf. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun. Mustatir. Okay. Fihi jawazan istita, itu jawazan itu ai istitaran jaiza, sebagai sembunyi yang harus. Sama yang ada baca di sini. Kemudian yang ketiga boleh i'rab jadi hal. Okey. Okey. Hal keadaan berubah itu tu pada lafaz. Okey, ai malfuzan juga, sebab hal tu syarat dia kena isim wasaf juga. So kena takdir dengan malfuzan. Tiga wajah i'rab ini ni untuk detail kalau tengok boleh buka dalam kitab Tashwiqul Khullan. Tashwiqul Khullan, hasyah bagi mukhtasar jiddan. Mukhtasar jiddan. Okey. Baca kat situ tu. Dalam bab mana ustaz? Bukalah bab boleh i'rab. Kat situ dijelaskan. Okey. Sekarang ni tengok ikhtilafil awamil ad-dakhilah 'alayha. Ad-dakhilah itu tu i'rab jadi apa? Sifat bagi awamil. Sifat bagi awamil. Okey, soalan dia bagaimana mungkin disifatkan dengan mufrad sedangkan mausuf dia tu jamak, al-awamil jamak. Ad-dakhilah ad-dakhilah mufrad. Jawapan dia kalau orang tanya, itu persoalan, tiba-tiba persoalan. Jawapan dia, cuba angkat tangan seorang. Cuba. Kau nak jawab. Pastikan so, apa? Faham soalan. Faham soal, nisful jawab. Okey, kau nak jawab. Cuba. Okey. Sebab? Okey, sebab jamak taksir. Jamak jamak taksir kasrah. Okey. Boleh jamak sebab awamil itu jamak taksir. Lagi pula kasrah. Okey. Syahid dia. Barakallahu fiik. Okey. Jawapan dia. Iaitu sebab apa? Yang pertama, ini salah satu jawapan, sebab al-awamil ialah jamak taksir. Jamak taksir. Okay. Apa ta'rif jamak taksir? Ma taghayyara an bina'i mufradi. Okey. Sekarang ni jamak taksir ni dibagi pada dua, jamak kasrah dan jamak qillah. Jamak kasrah, jamak qillah. Jamak qillah iaitu 3 sampai 10. 3 sampai 10. Kalau jamak kasrah, kasrah banyak iaitu dia khilaf. Permulaan tu khilaf. Pendapat pertama ada kata mula juga daripada 3. Ada kata mula daripada 11. Okey. Ala kulli hal, kalau yang mula pada 11, bila itlaq jamak kasrah di atas 7, 6 misalnya, berlaku majaz. Okey. Jadi al-awamil ialah
jamak taksir. Kemudian dia jamak kasrah. Ah, jamak kasrah. Atau macam mana jamak kasrah jamak qillah? Wazan-wazan dia lah. Jamak qillah ada berapa wazan? Okey, ada berapa? Ha, cuba bacakan apa mana syahid dia? Ha, cubalah satu-satu. Ikut tertib syahid tu. Yang pertama. Aywa. Af'ilatun. Af'ulu wa aywa. Aywa. Okey, baca sama-sama syahid tu. 1 2 3. Oh, satu baik je kan. Siapa yang tak dapat lagi? Cuba angkat tangan. Okey, tak apa jangan malu. Pastikan dapat. Pastikan dapat. Af'ilatun. Af'ulu. Af'ilatun af'ulu thumma fi'la. Thummata. Thummata af'alun jumu'u qillah. Pastikan dapat. Tak perlu berulang-ulang pergi kelas nak dapat benda ni. Cukup sekali sahaja tu. Okey, al-imra bi quwwati tahsil la bis sinin. Okey. Jadi awamil tidak termasuk daripada empat wazan jamak qillah, bermaksud dia tu jamak kas, jamak kasrah. Dan jamak kasrah, kalau kita nak buat khabar, kalau kita nak buat sifat daripada dia tu, mana jamak kasrah ini kalau kita nak mengkhabarkan dia tu ataupun kita nak mensifatkan dia tu, dia boleh dua wajah. Okey, dia boleh dua wajah. Boleh jamak, boleh ifrad. Boleh jamak, boleh ifrad. Okey. Ha, jadi so di sini boleh kata al-awamil ad-dakhilat. Okey. Ataupun ad-dawakhil boleh. Tapi ingat, boleh ifrad, boleh jamak, boleh ifrad. Tetapi lebih fasihnya ialah ifrad. Jamak kasrah. Okey, jamak kasrah. Bagi yang tidak berakal itu lebih fasih untuk ifrad. Syahid bin Mata Al-Juhri. Wa jam'u kasratin lima la yaqilul afsahul ifradu fihi yafulu. Mata Al-Fiyah Al-Juhri. Siapa tak dapat lagi? Angkat tangan. Okey, tulis. Wa jam'u kasratin lima la ya'qilul, al tu tinggal dekat syatur awal. Wa jam'u kasratin lima la ya'qilul afsahu al-ifradu fihi yafulu. Okey, baca 1 2 3. Aywa. Okey. Dan bermula jamak kasrah. Dah tahu dah, iaitu selain daripada empat wazan tadi. Lima la ya'qilu, yang dihantarkan bagi yang tidak berakal. Okey. Sebab apa? Bagi yang tidak berakal. Sebab jamak, okey, selain daripada empat wazan, termasuk daripada jamak muannas salim, jamak muzakkar salim itu termasuk daripada jamak kasrah. Bagi yang tidak berakal, maka al-afsahu, bermula yang lebih fasih, al-ifrad, ialah ifrad, bukan dengan jamak. Okey, ya fulu ai, terjemah apa ya fulu? Kacang ful. Ha? Wahai fulan. Okey, ya fulu ai ya fulanu. Itu namanya apa? Munada murakham. Munada murakham. Sebiasa kita kata ya Ja'faru, kita kata ya Ja'far. Buang dua huruf belakang tu. Ataupun boleh baca ya Ja'fu. Okey, dia boleh dua aja. Nanti ada keluarlah istilah lughah mayantazir dengan lughatu man la yantazir. Okey. Dalam bab munada murakham. Okey. So dah dapat. Itu jawapan pertama ad-dakhilah. Sebab apa al-awamil itu ialah jamak kasrah ghairu aqil. Kemudian itu satu jawapan. Jawapan yang kedua iaitu al pada al-awamil itu tu al-lil jins. Al-lil jins. Itu jawapan kedua.
okay, al lil jins, okay, bila dia masuk pada jamak, dia membatalkan makna jamak. Dia membatalkan makna jamak. So boleh khabar, boleh sifat mengenai dia ni dengan mufrad ataupun mutaaddid ataupun jamak. Jawapan kedua, sebab al-awamil, al pada al-awamil itu ialah al lil jins. Okey. Sekarang ni nak tanya al-awamil, al-awamil kita kata tadi ialah jamak taksir, ma taghayyara an bina'i mufradi. Okay. Sekarang ni nak tanya awamil mufrad dia mana? Okey, antum kata amil. Sedangkan dalam kitab-kitab nahwu sebut, tulis ibarat ni. Jam'u fa'il, jam'u fa'il ala fawa'il syadzun, syadzun. Okey. Jamak fa'il, iaitu jamak wazan fa'il di atas wazan fawa'il, itu ialah syal, itu ialah syal. Jadi ha, dia bawa contoh, antum kata situ tu, antum kata awamil ialah jamak amil, amil fa'il, awamil fawa'il. Contoh orang datang itirak ni, pada ni orang datang itirak kata, eh ustaz boleh ke? Sedangkan dalam kitab dia tunjuk kitab, okay? Jama'u fa'il ala fawa'il syadzun, bermaksud ustaz berpegang dengan pendapat yang syadz. Jawapan siapa boleh jawab? Selain daripada pelajar yang hadir awamil. Boleh jawab. Tu i'tirad datang macam tu. Macam mana nak jawab? Faham soalan? Antum kata awamil ialah jamak bagi amil. Sedangkan di sana masyhur jam'u amil, jam'u fa'il ala fawa'il itu syadzun, ialah syadz. Lalu jawab, cuba. Okey, tak apa, dia buka kepada yang jangan awamil tu. Lalu jawab, cuba. Boleh jawab. Okey. Ni ni, cuba terangkan dalam keadaan kita menyampaikan bagi tafhim. Okay. Anggap yang di depan semua orang tak faham. Jadi penting kepada ibarah kita tu belajar juga ketika memberi penerangan dengan lafaz yang ni. Cuba cuba kuatkan suara sikit. Okay. Kata kalam si bawai, kalam si bawai kita. Okay, yang apa? Yang fa'il, jam'u fa'il ala fawa'il, syadzun itu kalam si bawai. Kemudian dapat yang rajih bukan kalam si bawai. Maksud tak syadz lah. Satu jawapan. Okay, siapa lagi nak jawab? Tak apa, orang yang dengar, tuan dengar. Mana bukti dia kalam si bawai kamu rot? Saya bukan pada si bawai. Yang, apa? Ada ni, boleh jawab. Ni apa dia? Likasratul isti'mal. Satu jawapan. Kena tepat tu. Siapa yang kuliah lughah sini angkat tangan? Mengakulah. Siapa kuliah lughah angkat tangan? Itu tanya kuliah hadis kan, tanya kuliah lughah, angkat tangan. Tak perlu malu. Orang kata apa? Nanti kalau kuliah lughah ni tahu kalau dia boleh bercakap, kau hajar betul ini ni. Tak mengaku sebagai anak aku, dia kata. Kan dah tadi hari pergi apa? Kuliah masuk kuliah lughah, takkan tak berbangga dengan kuliah lughah tu. Kan kuliah lughah dah mengamuk sekarang ni. Buat daurah padu-padunya, main kitab muntahi semua, lebih daripada muntahi, lebih. Faham tak? Okay, angkat tangan siapa kuliah lughah. Janganlah takutkan tu, nanti ustaz tanya dah tu. Tak, anak tak tanya, bagi tahu terus terang. Saya nak tahu je kuliah lughah, angkat tangan.
Yang lain betul bukan gila lugah eh? Yang saya senyum lain macam ni bukan gila lugah. Okey. Ha, jadi itu. Takkanlah kuliah lugah ke apa kuliah lain. Tapi antum kena mahir. Maksudnya, of course yang kuliah lugah dan takhasus, dia kena lebih mahir berbanding dengan orang kuliah lain. Dia kena ada keistimewaan takhasus tu. Yang kuliah lain pun, yang kuliah lain, jangan membiarkan antum dikalahkan dengan begitu mudah. Walau boleh pastikan pelajar-pelajar yang contoh, pelajar-pelajar yang takhasus dan usul fiqh pun, antum kena jadi musyarik dengan orang tu. Pengetahuan antum tu kena melebihi tu. Cuba macam tu. Tapi sebab mana yang ni kuliah lain, contoh usul fiqh, kuliah lain ni dia kena lawan kuliah usul fiqh. Yang kuliah usul fiqh, jangan beri ruang untuk antum dikalahkan. Jangan sampai maklumat orang ni lebih hebat usul fiqh dibanding dengan antum. Okey, macam ni juga lugah. Jadi masalah ni kalau dalam khilaf ni, ni secara akademik, secara akademik maksudnya apa? Masing-masing dah ada apa taraf akademik yang bagus, master ataupun PhD. Contoh dalam persidangan apa-apa. Ni secara rasmi contoh ni, persidangan para alim ulama contoh. Bila ditimbulkan masalah ni, okey? Ditimbulkan masalahnya. Contoh ana sebagai pengurus contoh. Sebagai adab pengurusi kena takdimkan ahlul ikhtisas. Walaupun ana boleh jawab, pastilah adab meraikan ikhtisasul ilm. Jadi ana minta siapa ni? Profesor Madia dalam bidang lughah. Sila jawab persoalan yang ditimbulkan oleh saudara kita masalah ni. Okey. Dia kata jam'u fa'il 'ala fa'il syadzun. Sebab tadi jemaah kata awamil jawab bagi amil. Okey, minta kepada profesor. Mesti of course dia bagi kepada yang ni. Macam ibarat kalau kita okey kepada nilah soalan telah ditimbulkan, okey beri kepada pelajar kuliah lughah. Of course yang macam tu. Okey. Patut sepatutnya apa kuliah lughah kena pandai jawab. Kena boleh jawab. Ataupun tiba-tiba kuliah lughah tak hadir dan sebagainya. Naik lagi kelas apa? Siapa yang master contoh. Siapa yang PhD contoh. Of course dia tahu benda-benda macam ni. Sebab tak, sebab dia bermuamalah dengan Al-Quran dan Sunnah banyak dan bahasa Arab. Jadi di sini jawapan tata jam'u fa'il 'ala fawa'il syadzun fa fihi tafsil. Fa fihi tafsil. Bukan mutlak. Bukan mutlak. Tafsil tu dekat mana? Tafsil dia yang sini ni iaitu khas untuk sifat bagi muzakkar aqil. Sifat bagi muzakkar al-aqil. Okey. Bermaksud selain daripada muzakkar aqil, selain daripada sifat bagi muzakkar aqil itu tu, tiga tu boleh. Tidak ada syadz. Yang pertama, mana yang tidak syadz? Maknanya fawail jamak bagi fa'il. Yang pertama sifat bagi muannas. Sifat bagi muannas. Seperti mana? Ha'il. Ha'il dengan taliq. Jamak dia apa? Hawail, tawaliq. Ini tidak syadz. Yang pertama tu, okey, sifat bagi muannas. Yang kedua, yang tidak syadz sifat, okey, sifat bagi muzakkar ghairu aqil. Sifat bagi muzakkar ghairu aqil. Okey. Dia jadi sifat bagi muzakkar ghairu aqil. Contohnya apa? Okay. Badrun. Okay. Kemudian kita kata badar itu tala'al badru alaina. Al-badru tali'un. Tali' itu tu tali' wazan fa'il ialah sifat bagi muzakkar ghairu aqil. Badr itu muzakkar ghairu aqil. Maka nak jamak dia sebagai tawali' tak ada syadz. Bukan syadz. Okey. Yang ketiga,
bila apa fa'il itu tu isim alam, isim alam. Okey, isim alam, isim alam. Apa seperti mana nama-nama isim alam? Apa dia nama-nama yang wazan fa'il? Hatim, nama tak? Ha? Macam tu. So dia boleh jamak di atas fawa'il. Okey. Yang tak boleh iaitu mana? Fa'il menjadi sifat bagi muzakkar aqil. Seperti contoh kita kata ra'aitu rajulan syahidan, syahidan. Okey. Lil hilal, aku melihat seorang lelaki yang melihat kepada anak bulan. Contoh, syahid itu tu sifat bagi muzakkar aqil. Maka kita nak jamakkan di atas syawahid tak boleh, itu syad. Okey. Adapun syahid dengan makna syai'-syai' macam ni tu bolehlah syawahid. Okey. So ada empat keadaan, tiga yang dibolehkan ittifaqan. Satu, itulah yang dimaksudkan itu, iaitu jam'u fa'il ala fa'il syadzun. Di sini nak tanya, dah empat-empat tu tiga dibolehkan, satu tidak dibolehkan, itu yang dimaksud dengan syadz. Di sini al-awamil, antum cakap jamak bagi amil, jamak bagi amil. Okey, amil kat sini ni keadaan yang mana satu? Bermaksud anda kata ia boleh, awamil jamak bagi amil itu boleh. Sebab apa? Yang boleh tu berapa keadaan? Tiga keadaan. Yang kat sini mana satu? Ha? Isim alam satu. Sebab apa? Amil tu dah jadi isim alam. Sebab tu ditakrifkan al-amil ialah sekian-sekian. Jadi isim alam dah. Kata nama khas amil, amil, orang sebut amil, amil. Dia tidak jadi apa? Sebagai sifat lagi dah. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua, itu apa dibolehkan? Sebab boleh intibar amil ini sifat bagi muzakkar ghairu aqil. Lafzun amilun. Nampak tak? Okey. Lafzun amilun. Ataupun syai'un amilun. Sesuatu yang beramal. Lafaz yang beramal. Jadi boleh intibar dua tu. Tetapi enam. Okey, kalau amil tu, kalau kita intibar amil tu isim alam, maka bila kata al-amil, ingat bila isim alam dah ma'rifah. Bila al yang masuk pada alif lam itu tidak beri faedah ma'rifah, itu di lamhil asli. Seperti Fadlun, nama seseorang dah ma'rifah. Haris, nama seorang dengan ma'rifah dah. Tapi letakkan Al. Abbas, letakkan Al lagi tu. Maka Al tadi tidak beri faedah ma'rifah. Nanti berlaku tahsilul hasil. Sebab Abbas sendiri dah ma'rifah. Bila masuk Al itu lilamhil asli. Kita dah belajar lilamhil asli tu. Betul atau tidak? Betul ke? Kamu surat apa? Nah, rasa anda dah belajar? Apa ni? Anda dah huraikan? Pada masalah al, pada bawah tu tengok tu, anda dah jelaskan, jangan cakap anda tak jelaskan. Betul tak? Dekat al istighra, al ahdi, kharij zihni, khuduri, mausulah. Okay, kemudian waktu masdar sumia bil kal haris ni wallati lil lamhil asli wa yadakhil ala mushtaq au masdar sumia bihi, yang dinamakan dengannya. Mana kita buat isim alam daripada isim mushtaq ataupun masdar. Seperti Haris, Zaid, Fadl. Okey. Maka dia tidak merifat ilah ma'rifah. Nampak tak? Sebab ada dalam ma'rifah dan dengan alamiah. Maka untuk lilam hil asli. Apa makna lilam hil asli? Ha, tu. Itu apa maksudnya lilam hil asli? Wa makna lam hil asli al-isyarah biha ilal asli al-manqul anhu qabla al-alamiah. Nak isyarat sahaja kepada contoh nama orang tu Al-Fadl. Nama tu Fadl. Tapi letak Al. Al-Fadl. Maka nak mulahazah balik asal nama dia itu ialah masdar. Okey. Contoh nama orang tu apa? Syarif. Nampak Syarif.
Jadi nak mulahazah, asal nama dia ialah isim wasaf, iaitu sifat musyabbahah. Ayang tu saja. Okey. Itu jawapan dia. Jadi sekarang ni satu pula. Dah habis tadi jawapan, betul? Dah isim alam semua tu dah jawab dah tadi tu, perkataan jawab syubhah tadi tu, jam'u fa'il 'ala fawa'il syadzun. Itu tafsil untuk jamak bagi mudzakkar aqil sahaja. Di sini tidak ada masalah. Itu jawapan dia. Kemudian kemudian siapa yang kata tu? Si Bawai. Si Bawai yang kata jamak fa'il ala fa'il syadz itu tu untuk mufrad muzakkar tu yang syadz. Ni ada orang tag balik. Kaap macam tu si Bawai. Tag tu. Tentu. Salah. Kritik si Bawai. Pendapat si Bawai? Ada tak yang dikritik? Ada. Ada beberapa. Okey. Maka dekat sini kuliah lugah antum kuliah ni. Okey. Yang kuliah lugah ni khususnya tak memadai dengan macam ni, nak tengok balik apa hujah si Bawai. Kena pergi kepada usul. Okey, kenapa tak boleh? Kita belajar yang zahir-zahir ni lah, yang zahir-zahir. Kepada ahli takhasus tu yang lebih. Ini bukan sepat, ini bukan level ahli takhasus ni. Ini masih level musyarik ni. Setiap lu kuliah kena tahu. Yang masalah kena tanya pelajar kuliah lughah ni, apa dalil si Bawai? Kata tak boleh. Yang tu baru tanya dua orang, dan dua orang sepatutnya kena tahu. Itulah tu yang nak tanya tu. So dalil si Bawai apa? Supaya apa dimukoranahkan berlakunya apa? Berlaku pembahasan lebih detail. Sebab apa? Sebab kita ni turas. Kan al-mukawin samin lil manhaj al-azhari itu al-istifadah min turasil ummah wal infitahu alaihi wat tawassul ma'ah ke wal bina'u alaihi. Istifadah sebabnya mengambil faedah daripada turas ummah wal infitahu alaihi. Ini sifat terbuka di atasnya. Sebab kritikan itu menghidupkan tu kritikan tahu. Jadi masalah ini ni, masalah ini dibahaskanlah oleh seorang pakar lughah. Sebab tu benda-benda juz'i macam ni ni, benda-benda juz'i macam ni ni, antum nak buka kitab mana? Buka kitab apa Hasyadu Suki ke, buka Hasyah apa besar-besar, kitab besar-besar tu tak jumpa. Susah nak jumpa, bukan tak jumpa, susah nak jumpa. Sebab tu kena baca risalah juz'iyah macam tu. Rasail-rasail khas membincangkan benda juz'i macam tu. Sebab tu kan ada pesan sebelum ni, satu pengajian tu kena ada kitab besar kita khatam daripada sampai habis, dan kita kena i'tina' qiraah-qiraah kita lebih kena kepada pembahasan secara juz'i. Okay, macam belajar daripada awal buat fiqah tu sampai habis tu 4 rubuk. Bila orang tanya contoh masalah haid, of course dalam kitab besar-besar tu tak jelaskan secara detail. Kena kitab secara juz'i bab haid dan nifas. Bab waqaf misalnya, secara juz'i macam tu. Kena baca kita-kita. Itu memang siapa tak baca kita-kita juz'i ni memang dia tak boleh jadi alim. Dia jadi macam yang umum macam tu je. Bila orang tanya masalah sikit yang detail yang tak dalam kitab, dia tak boleh jawab. Okey. Jadi sebab itulah pepatah. Okey, perkataan Arab masyhur tu, okey, yujad fil anhar ma la yujad fil bihar. Ada pada sungai-sungai itu tu sesuatu yang tidak ada pada lautan. Sebab tu kena cek sungai-sungai itulah. Kena cek sungai-sungai itu. Mana sungai-sungai? Risalah khassah membahaskan tentang jam'u fa'al ala fawa'il. Sebab apa? Dia rat si Bawai. Dia rat si Bawai. Mana risalahnya ni? Okay. Ini dibuat oleh Ustaz Dr. Majid Khairullah Rahi Az-Zamili. Ni risalah ni, risalah tak panjang pun. 18 muka surat je. Sekali baca je. Lepas habis dah. Okay. Habis scroll lah sini. Okay. Baca mungkin nak ambil masa mungkin dalam setengah jam macam tu. 18 muka surat. Risalah dia tulis ni. Fawa'il jam'u fa'il wasfan limudzakkarin aqilin. Fawa'il jam'u fa'il wasfan limudzakkarin
aqilin. Oke. Tuh, baca di sana 18 buku surat. Nanti baca di situ dia ra kalam si bawai. Ah, anak-anak nanti oh ya ustaz ni ajar kita-kita ni. Ni. Apa? Ajar kita tu fatusaniyah tapi ajar ra si bawai pula. Ha, adalah orang kata macam tu nanti. Okey, nak bagi kunci dia antulah ra sendiri. Okey. Al-haqqu ahaqqu ayyutaba. Tu i'rab. Al-taghyir aw akhir al-kalim min ikhtilaf al-awamil ad-dakhilati 'alayha lafzan aw taqdira. Kam aqsamul i'rab? Berapakah bagai i'rab? Iaitu arba'ah. Raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Ma ta'riful raf'i? Itu benar-benar asas eh? Anda cepatkan. Ta'riful raf'i iaitu taghyirun makhsusun. Ialah berubah yang tertentu yang alamatuhu. Taghyirun makhsus. Maksud itu sifat bagi taghyir. Alamatuhu ad-dhammah itu tu jumlah tu jadi sifat yang kedua. Jumlah ada mahal baginya pada i'rab. Mana alamatuhu bermu yang kena terjemah yang. Yang isyarat kepada sifat. Taghyir yang dikhususkan akan dia. Yang bermula alamatnya, alamat taghyir itu ialah ad-dhammah. Okey. Alamat itu tadi ad-dhammah khabar. Wa ma naba anha. Dan barang yang ganti ia ma anha an-dhammah. Ma tu kena kepada apa? Kena kepada alamat. Wahia dan ia ma naba anha itu ialah al-waw. Nampak? Cuba tengok ni. Wa ma naba anha, mana alamat bagi taghyir yang maksud itu tu ialah dhammah. Dhammah wa ma ataf. Ma tu ataf bagi dhammah. Alamatnya ialah dhammah dan barang yang ganti ia barang anha anil dhammah. Okey. Wa hiya dan hiya dan ia kembali kepada mana? Ma naba anha. Al-wawu ialah waw wal-alifu. Waw seperti az-zaiduna. Al-alifu az-zaidani. An-nun al-af'alul khamsah. Okey. Dia kat sini ni wahiya. Wahiya itu kembali kepada ma. Ma. Kenapa ditakniskan? Ma tu kan muzakkar. Wahiya al-wawu. Ah. Sebab apa? Ah, saya boleh jawab, angkat tangan. Cubalah, saya bagi peluang ni untuk okey. Ha. Sebab makna ma. Makna ma apa? Alamah. Lagi? Sebab okey, jawapan pertama sebab meraikan makna ma. Kalau kata wa huwa kembali kepada ma meraikan lafaz ma. Sebab ma tu lafaz dia mufrad muzakkar. Adapun makna dia, masduk dia tu kena kepada alamat. Sebab tu dikembalikan kepada ma, meraikan makna bagi ma. Okay. Yang kedua, kita kata boleh meraikan khabar. Marja'ilaih ma, mufrad muzakkar, lafaz dia. Al-waw, itu tu ialah mu'annas. Tibar apa? Waw tu ialah kalimah. Huruf hijaiyah dia boleh ditakniskan iktibar dia tu kalimah. Al-alif ay kalimatul alif. Al-ba sebagai kalimah ba. Begitu juga boleh dengan muzakkar iaitu lafzu. Okay. Jadi al-waw kalau iktibar sebagai mu'annas sebab iktibar dia tu kalimah, maka berlaku domain itu berada di antara muzakkar dan mu'annas. Okay, muzakkar dan mu'annas. Marja' ilaih bagi dhamir ialah muzakkar. Khabar dia ialah mu'annas. Dalam keadaan macam ni ni, kaedah dia macam mana? Ha? Macam kaedah tu? Ad-dhamir. Aywa. Siapa tak dapat lagi? Jujur, bagi dapat semua. Tak apa, ulang-ulang. Okey. Baca. Aikal baca. Al-dhamiru mata waqa'a baina mudhakkarin wa mu'annasin jaza at-tazkir wa at-ta'nis lakinnal awla mura'atul khabar. Okey. Slow-slow. Tiga-tiga kalimah. Ha, kejam dia ni. Pukul kan. Okey, ha. Baca. Tiga kalimah. Al-dhamiru mata waqa'a
baina mudzakkarin wa muannasin jazat tazkir wa ta'nis lakinnal aula mura'atul khabar. Dapat? Nah, belajar kena cepat ni. Faham kena cepat, tulis kena cepat, makan kena cepat, jalan semua kena cepat. Okey, baca sama-sama 1 2 3. Teruskan dapat tu. Dhamir apabila berada di antara muzakkar dan ta'nis, marji' ilah dia muzakkar, dia punya khabar dia tu ialah mu'annas, maka jazat tazkir wa ta'nis lakinnal awla mura'atul khabar. Mura'ikan khabar lah. Kadang-kadang marji' ilah mu'annas, khabar dia ialah muzakkar, mura'ikan dia punya khabar tu lebih awla. Wahiyal wawu wal alifu wal nun. Okay, ma ta'riful nasbi? Apa kata ta'rif nasab? Taghyirul maqsus ay huwa taghyirul maqsus alamatuhu al-fathah wa ma naba anha. Okay, apa ni faedah bila ma naba anha? Sebab tu ad-dhamma itu ialah alamat asliyah. Okay, alamat asliyah. Kalau waw alif nun itu alamat far'iyah. Okay, jadi ketika i'rab, contoh jaa zaidun, anda kata jaa fi'lun madin mabniyun 'alal fathhi zaidun fa'ilun marfu'un bi jaa wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Dia kata jaa az-zaiduna, az-zaiduna fa'ilun marfu'un bi jaa wa 'alamatu raf'ihi al-wawu niyabatan. Kena letak macam tu, al-wawu niyabatan 'anil dhamma. Okey, macam tu juga wa alamatuhu al-alif niyabatan 'anil dhamma wa alamatuhu an-nun niyabatan 'anil dhamma, macam tu. Okey, taghyirul makhsus 'alamatuhu al-fathah. Ingat eh, antum nak tanya kena mahir i'rab, kena latih i'rab. Okey, i'rab yang paling aula, i'rab yang paling aula untuk antum ketahui iaitu al-Quran. Sebab antum tiap-tiap hari baca al-Quran, sebab tu apa itulah yang sesuai. Mungkin baca mungkin satu juzuk atau setengah juzuk sekali baca tu. Kemudian okey, ambillah masa 15 minit, okay, cuba try satu muka surat tu. Cuba tengok. Jangan terus tengok ayat Al-Quran tu. Ini apa faedah tengok terus. Tak terlatihlah tengok ayat sini tu muqabalahkan. Oh sama, alhamdulillah. Tak sama sih, salah je. Wala a'udzubillah. Nampak tak? Okey. Taghyirul makhsus 'alamatuhu al-fathah wa ma naba 'anha wa huwa al-alif, iaitu alif wal ya wal kasrah wa hadful nun wa huwa al alif wal ya. Alif tu alif biasalah untuk tasniah, al ya untuk apa, al ya untuk apa ni, untuk nasab eh, untuk nasab tu asma, apa asmaul khamsah. Ya untuk tasniah dengan jamak muzakkar salim, al kasrah untuk muannas salim, wa hadful nun dan buang nun. Bawah tu semua ada contoh-contoh semua tu bawah tu. Untuk boleh baca tu benda yang basic. No. Wa ma naba 'anha. Okey. Sini tengok ni. Tadi boleh kalau wa ma naba 'anha dan barang tengok contoh. Dia kata taghyirun makhsus 'alamatuhu ad-dhammah. Wa ma naba 'anha dan barang yang ganti ia daripadanya daripada fathah, wa ma naba 'anha 'anil dhamma. Boleh tak nak kata ma nabat? Boleh. Iktibar apa? Meraikan makna. Diingat. Boleh tak satu jumlah macam kat sini ni, okey, dia meraikan makna, kadang meraikan lafaz. Tidak ada masalah. Bukan bermaksud kena iltizam. Oh, bila dah satu kita ni meraihkan makna dia tu, contoh bila kita kata wa manabat atau bila kita kata wa manaba, oh naba di sini ni kembali kepada ma yang ganti ia ma. Oh, sini muzakkar, meraihkan muzakkar dia tu. Kemudian bila ada satu lagi pula, hiya pula. Okey, meraihkan makna dia pula. Tak ada masalah. Boleh nak pelbagai macam tu. Okey. Bukan kena bila dah meraihkan lafaz, kena lafaz je semua. Meraihkan makna je semua, tidak. Okey, dia boleh berubah-berubah. Ada syai dalam Al-Quran. Cari sendiri. Ada tentang masalah meraihkan lafaz, meraihkan makna.
Okay, satu ayat boleh okay. Meraihkan lafaz, meraihkan makna. Wa huwa al-alif wal ya'u wal kasratu wa hadful nun. Ma ta'riful khafdi? Apakah ta'rif khafad? Ini ta'rif khafad. Dari khafad taghyir makhsus alamatu al-kasratu wa ma naba 'anha wa huwa al-ya'u wal fathatu. Fathah macam biasa itu untuk ismul ladzi la la yansarif. Ma ta'riful jazmi? Apakah ta'rif jazam? Ha, ini semua ni apa gelaran bagi Arab lah. Okay, empat tu. Taghyirul makhsus alamatuhu as-sukun wa ma naba 'anhu. Dan barang yang ganti daripadanya daripada sukun wa huwal hadf, iaitu hadaf. Hadaf ni maksud dua lah. Hadful nun dengan hadfu harfil illah. Hadfu harfil illah. Mal mushtaraku min hadhihi al-arba'ah wa mal mukhtasu minha? Dan apakah yang dikongsikan, yang disekutukan? Kalau bahasa pondok tu apa yang disekutukan, yang dikongsi? Okey. Min hadhihi al-arba'ah, daripada ini segala empat. Min hadhihi al-arba'ati. Hadhihi min hadhihi al-arba'ah, ia nak jadi apa? Ha? Ingat apa? Min hadhihi. Hadhihi itu pada mahal jar, sebab jadi majrur dengan min. Isim yang ada al selepas daripada isim isyarah boleh i'rab jadi badal ataupun ataf bayan. Okay. So dua tu dia bukan berlaziman. Bukan semua yang boleh i'rab jadi badal dia boleh i'rab jadi ataf bayan, bukan semua yang boleh i'rab jadi ataf bayan dia jadi boleh i'rab jadi badal. Tidak. Okey. Ada dua keadaan, ada dua keadaan yang boleh badal tak boleh ataf bayan. Ada dua keadaan yang boleh ataf bayan tak boleh badal. Biasanya kita masyhur benda tu bila i'rab jadi badal harus i'rab jadi ataf bayan. Bukan semua tu ghaliban. Okey, ada dua keadaan masing-masing itu yang tak boleh, yang tertentu ya ta'ayyan. Man arada al-mazid falyadhhab ila semua mughnil labib kan. Okey, agak tu husnul zan, husnul mughnil labib. Tapi kalau saya tak jumpa jangan salah kanal lah. Ha. Tengok fil kawakib. Okey. Kawakib ad-durriyah dalam bab badal tu detail. Okey. Itu ar-raf'u wan nasbu mushtarakani bainal asma'i wal af'al. Biasa ada ar-raf'u wan nasbu mushtarakun fihima. Asalnya macam tu dalam bab hadfi wal isal. Mushtarakun fihima. Sebab ishtaraka itu tu bukan fi'il muta'addi. So maf'ul dia tu, isi maf'ul dia tu kena ada haraf jar. Mamrurun bihi, mamrurun bihi, mamrurun bihi. Yang dikongsi kedua-duanya bainal asma'i wal af'al, di antara isim af'al, rafa' nasab. Okey. So ada isim yang marfu, ada fi'il yang marfu, ada isim yang mansub, ada fi'il yang mansub. Wal jazmu mukhtasum bil af'al, dan jazam itu tu tertentu dengan af'al. Wal jarru mukhtasun bil asma, dan jar itu tu tertentu dengan segala isim. Bagi Syekh Ahmad Al-Fiyah tu okay, tu Syekh dia baca kuat sikit. Wal ismu qad khussisa bin jarri kama qad khussisa al-fi'lu bi an yajzi. Ayo, okey, sama-sama aja. 1 2 3. Ma'taz, okey. Man hafiza hujjatun 'ala man lam yahfaz. Macam mana nak mengajar tanpa ada hafalan apa-apa? Nampak tak? Sebab apa boleh orang duduk di depan ni? Sebab apa? Dia menghafal. Sebab tu kaedah orang cakap, oh tak perlu menghafal pun. Nampak tak? Nak jadi macam imam mahalli. Imam mahalli tidak apa? Dia orang yang sukar menghafal dan sebagainya. Ingat, maksud hafal imam mahal itu maksudnya macam mana? Bukan tak hafal langsung. Bukan tak hafal langsung benda yang apa semua tu. Dah biasa duduk main kitab apa semua tu, dia akan terhafal. Tak ada yang jenis hafalan yang selevel-level tu, imam macam tu tu. Mana bawah sikit. Nampak tak? Bukan kata tak apalah jadi macam imam mahal. Tak perlu hafal-hafal semua benda. Nampak tak? Boleh jadi alim dia kata. Itu syahid dia. Tak? Maksudkan hafalan imam mahal itu bukan maksud hafalan standard imam-imam lain. Maksudnya yang biasa-biasa. Okay. Jadi macam kita ni tengok, dia nak sampaikan ilmu, bayangkan akhirnya jadi orang ahli kitab je lah. Jadi ahli kitab, apa nak sampaikan ahli kitab? Di luar kitab tak? Akhirnya dia orang yang baca ibarat kitab je. Urai kitab, baca-baca, senyumah, baca-baca. Benda luar langsung tak ada.
Akhirnya apa? Hah? Belajar balik? Nah, tak? Tak ada faedah luar. Fawaid daripada luar kitab ni tidak ada. Itu untuk menambah. Jadi fawaid dekat luar tu macam mana? Nak disampaikan? Tak hafal? Nampak tak? Ha, beberapa kaedah, apa semua tu? Kena hafal. Semua. Jangan ingat hafalan ini ni hanya apa berlaku pada pelajar-pelajar saja. Tidak, para masyayikh pun sama juga. Mereka sebelum nak mengajar tu kadang-kadang ada syekh-syekh tertentu apa semua, mereka kena hafal dulu. Kadang-kadang mereka telah hafal sebelum ni. Jadi kena ada murajaah. Sebab tu guru yang baik dalam dars dia ada murajaah dulu. Supaya tak lekat lama dalam dars. Okey? Ha, mungkin kalau tak murajaah sebab nanti akan ada apa? Lekat kat situ tu. Mana lekat kat ibarat tu dekat setengah jam, kadang sejam main situ. Sedangkan kalau dia dah murajaah masa jadi pendek, pelajar dapat faedah lebih banyak. Ha, di, apa halul iskal tu. Dia dah settlekan semua tu. Ha, tapi kalau dalam majlis muzakarah apa semua, jadi lambat lah. Tenang-tenang macam tu. Okay. Jadi di sini, okay. Sekarang ni tertentu, jazam hanya untuk fi'il. So, jazam tak ada pada isim. Jar tertentu pada isim. Tidak ada pada fi'il. Sebab apa? Sebab apa? Jawapan dia, sebab apa? Sebab apa ikhtisas ni berlaku? Sebab apa jar dikhususkan bagi isim, jazam dikhususkan bagi fi'il? Okey, siapa boleh jawab? Nah, yang orang belakang tu. Di sini, ni. Siapa boleh jawab? Tak boleh jawab lah. Tak apa, kongsikan apa yang ketahui itu. Sebab apa? Ha. Jawab tak boleh lah. Apa yang lain itu? Sebab apa pengkhususan ni? Sebab apa jazam dia khusus untuk fi'il, isim dia khusus apa jar dia khusus untuk isim? Ha, siapa boleh jawab? Tak apalah, cubalah, jangan takut sangat. Bila lagi nak perform balik ni kan boleh cakap, eh tadi anak jawab dalam kelas. Ha, boleh lah bawa satu ni. Tu buah tu. Ha, okey, siapa yang belakang-belakang? Alif, ada jawab Alif. Ha, nak jawab. Ha, lain. Okey. Eh, nak jawab pengkhususan ini ni. Kita kuliah duruh lah. Okey, jawab dia mudah. Jawab dia mudah. Kembali balik kepada ta'rif isim. Ta'rif isim apa? Kalimatun dalat ala ma'nan fi nafsiha walam taqtarin bizamnil wada'a. Dia madzul bagi isim satu saja. Ma'nan. Ma'nan. Fi'in. Kalimatun dalat ala ma'nan fi nafsiha waqtaran bi ahlil azminati salasa. So dia ada dua. Isim ada satu madzul dia iaitu ma'nan. Fi'il ada dua, ma'nan dan zaman. Ma'nan dan zaman. Okay. Sekarang ni khilaf sekali antara isim dan fi'il. Ada dua ni. Jar dengan jazam. Kena bagi kepada salah seorang daripada kedua-duanya. Bagi pada isim ke bagi fi'il. So pemilihan kena